Laporan terkini misi Food Flotilla for Myanmar, kapal nautikal Alia yang membawa lebih 200 sukarelawan berhadapan saat cemas apabila nyaris bertembung dengan dua buah bot nelayan tengah malam tadi. Insiden berlaku di perairan Myanmar, 17 batu nautika di Sitwi, Rakhine, kira-kira pukul 12.30 malam waktu tempatan bersamaan 1.30 pagi waktu Malaysia. Laporannya bersama Awaluddin Derani. Pegawai kedua kapal, Justin Sabari Naden, ketika kejadian kapal bergerak pada kelajuan 7.7 batu nautika. Secara tiba-tiba, dua buah bot dilihat cuba mendekati kapal dari arah hadapan. Bagi mengelak daripada berlanggar, beliau terpaksa membuat belokan mengejut 120 darjah ke kanan. Ia juga bagi mengelak pukat hanyut di kawasan kejadian yang boleh merosakkan kipas kapal. Tindakan itu menyebabkan pihak tentera laut Myanmar menghubungi kapal nautikal Alia bagi penjelasan pergerakan aneh tersebut. Keadaan kembali tenang selepas penjelasan dibuat. Dari kapal nautika Alia di Teluk Benggala, Audin Rani dan Jurukamera Fazrin Ezni On melaporkan untuk RTM.